Halo, cobaan satu dua, cobaan cobaan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apa khabar? Baik, alhamdulillah Ustaz. Alhamdulillah.
Siap, kita tunggu apa? Kawan-kawan kita tu dia tengah masuk. cikgu nampak kan dia punya yang tepi tu. Yang dia pecat tu. Okay. Ya. Ya, waalaikumsalam. Cubaan satu dua. Assalamualaikum, Cikgu Afisyah. Cikgu Afisyah dengar, Cikgu Afisyah. Cikgu Afisyah. Hello, Cikgu Afisyah. Cikgu dengar tak, Cikgu Afisyah? Ini dengar? Dengar. Okey, Cikgu Fisyah. Cikgu Fisyah. Ha. Okey, boleh. Ustaz, saya tak boleh masuk live komen. Oh, okey. Saya dah nampak dah. Yang bahagian komen Cikgu Zidin tak nampak eh? Baik. Live komen Cikgu tak boleh masuk eh? Sekejap eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalam. Cikgu Fisha nampak tak yang live komen? Bahagian komen. Okey, kita boleh start sekarang kot. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya menggunakan Ustaz Tuan Haji Zudin bin Hassan, mantan pengatur SMK Sungai Bayuh, sebagai tetamu istimewa lah pada pagi ini untuk kita berkongsi sebenarnya sedikit ilmu berkaitan dengan pembelajaran stream yat ni. Jadi sekejap cikgu ah. Putus. Oh, dia putus ya? Oh, putus. Tak apa. Ustaz. Okey, untuk permulaannya, kita mulakan dengan doa dululah pada pagi ini. Saya sediakan ada doa untuk kita mengelak daripada putus ya?
Okey, tak apa, kita kita dengar. Dengar, Ustaz, dengar. Baik, terlebih dahulu saya minta ni lah Cikgu Izzuddin untuk beri kata-kata luan ataupun kata-kata semangat lah kepada guru-guru SMP Sungai Bayur. Mungkin dah lama kita tidak bersemuka, jadi kesempatan ni saya minta sedikit lah daripada Cikgu Izzuddin. Dipersilakan Cikgu Izzuddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT dapat bersua secara maya di dalam stream yat. Pertama-tamanya saya ucap terima kasih kepada Ustaz Raja sebab menjemput saya bersama-sama dengan rakan-rakan di SMK Sungai Bayur. Ini adalah satu, saya kira satu penghargaan lah kepada diri saya, dan saya rasa sangat teruja nak dapat berjumpa dengan kawan-kawan pada keadaan yang seperti ini. Saya faham bahawa kita mengalami situasi PKP dan menukarkan pergerakan, tapi dengan adanya teknologi seperti ini, ini membantu kita meneruskan apa sahaja perjalanan hidup, terutama untuk memastikan kerja-kerja sebagai guru itu dapat dilaksanakan. But, apa yang saya tertarik dengan teknologi yang Ustaz bagi ni. Saya tak biasa dengan StreamYard ni sebenarnya, Ustaz. Tapi alhamdulillah saya biasa dengan G-Meeting. G-Meeting tu saya baru-baru ni saya ada buat G-Meeting dengan pengetua-pengetua selama. Tapi tak adalah, tak semualah. Ada dalam 5-6 orang pengetua selama yang saya dapat berhubung. Cikgu AB saya tak dapat nak hubungi. Tak dapat nak dapat respon, tapi saya yakin, saya percaya apa sahaja yang kita buat menjurus kepada pengumuman berkuah yang seperti ini adalah baik untuk kesinambungan tugas kita sebagai guru. Baik, saya berasa dengan situasi PKP sekarang ni yang kita nampak ada beberapa isu yang kita boleh kongsikan. Pertamanya, PKP ini menyebabkan tugas-tugas guru agak terhad dan pengajaran mesti dilaksanakan dari rumah ataupun menggunakan talian seperti inilah, aplikasi seperti Google Meeting, Google Classroom, StreamYard dan seumpamanya. Selain daripada itu, guru-guru juga menggunakan WhatsApp, Telegram, email untuk memastikan pelajar-pelajar mendapat manfaat sepanjang tempoh PKP. Bagaimanapun, isu yang kita hadapi, saya boleh rangkumkan tiga lah. Yang pertamanya, dari segi kemudahan internet itu agak terhad, terutama di sekolah-sekolah luar bandar. Macam di SMK Sungai Bayur, kita tahu bahawa pelajar-pelajar kita merupakan pelajar-pelajar yang kurang dari segi akses internet disebabkan kedudukan geografi Sungai Bayur ataupun kawasan Hulu Selama tu yang agak terhad.
kemudahan internetnya. Di samping itu, komitmen yang diberikan oleh pelajar juga agak terhad sebab bukan semua pelajar mempunyai akses telefon pintar. Dan yang ketiganya, kemudahan ataupun teknologi yang dimiliki oleh guru. Secara peribadi, saya tak yakin semua guru mempunyai kemahiran untuk menguasai ICT dengan baik. Terutama kepada guru-guru yang lebih senior, mungkin mereka akan menghadapi situasi yang rasa susah untuk mengikut sistem pembelajaran atas talian. Dan inilah antara isu-isu yang dihadapi. Bukan saja di SMK Sungai Bayu, malah di SMK Batu 10 dan di mana-mana sekolah pun, itulah yang guru-guru hadapi. Namun begitu, itu bukanlah satu alasan untuk kita mengetepikan tanggungjawab dan tugas yang diberikan kepada kita sebagai guru. Kita tahu bahawa ada beberapa pihak ataupun kata-kata yang tidak sedap didengar, tidak enak diluahkan oleh pihak-pihak tertentu. Kononnya cikgu makan gaji buta dan tidak melaksanakan tugasan. Malah ada yang mencadangkan agar gaji guru dipotong untuk sebab guru tak nampak banyak bekerja. Itu yang mereka nampak, tapi hakikatnya ialah guru-guru kita merupakan golongan yang sangat komited. Walaupun kita bukan barisan hadapan dalam menghadapi PKP, tapi kita memastikan pelajar-pelajar kita, terutama pelajar-pelajar yang menghadapi peperiksaan seperti UTM, terus dapat ilmu dan dapat belajar seperti mana biasa. Okey, Ustaz, untuk saya kira cukup setakat itu dulu. Saya serahkan. Okey. Terima kasih Cikgu Zidin. Alhamdulillah, mungkin ialah zaman sekarang ni kita dalam minggu PKP B sekarang ni. Jadi sebenarnya stream YAT ni adalah salah satu cara kita nak berkongsi ilmu dengan rakan-rakan dan juga dengan para pelajar. Mungkin yang biasa digunakan oleh cikgu-cikgu termasuklah Cikgu Zidin sendiri berguna dengan apa? G-Meet tu, dia salah satu mood ataupun tool lah. Mungkin yang ini lebih mudah sikit, dia terhad kepada 6 orang sahaja yang boleh bersemuka, tetapi yang lain tu dia lebih kepada mereka melihat kita punya video ni secara live di YouTube. Jadi yang sebelum, tak silap saya, minggu lepas yang KPM buat tu, dia macam itulah dia punya peranan dia. Yang lain boleh melihat di bahagian komen, kemudian mereka akan memberi komen-komen dan kita akan jawab di sinilah. Jadi terima kasih Cikgu Zidin. Jadi saya teruskan dulu untuk pembentangan perkongsian saya berkaitan dengan sistem YAT. Okey Cikgu nah. Baik. Bersama kita ada juga dengan Cikgu Hafisha. Okey Cikgu Hafisha. Jadi dia sebagai pembantulah. Cikgu Hafisha ni pun tak nampak lagi ni. Ada pun. Cikgu Hafisha. Hello Cikgu Hafisha. Cikgu Hafisha, dengar tak? Cikgu Hafisha. Cikgu Hafisha. Okey tak apa. Saya teruskan dulu pembentangan saya berkaitan dengan sistem YAT ni. Okey. Assalamualaikum. Line saya sangat teruk. Oh ya ke? Tak apa cikgu. Nanti last kali kita bagi Cikgu Hafisha kod ada nak kongsi . Jadi saya bentang dulu yang berkaitan dengan semiyat ni. Okey. Jadi pada pagi ni kita akan berkongsi tajuk dia StreamYard. Okay. StreamYard ni, apa itu StreamYard? Antara tool PDPC secara online. Jadi kita buat secara video, secara langsung, maksudnya secara live, boleh berkongsi dengan ramai pelajar dan peserta melebihi ribuan. Kalau guna Google Meet, dia hanya terhad maksima kepada 200 sahaja.
dia punya audience. Dan juga saya melihat kalau berkongsi dengan StreamYard ni, memanglah kita tidak boleh bersemuka dengan ramai pelajar. Tetapi kita boleh melihat komen-komen ataupun soalan-soalan di bahagian komen tu, kemudian kita boleh jawab. Dan pelajar nampak apa yang kita bentangkan. Keperluan bengkel, jadi sepatutnya sebenarnya kalau hari ini dia melibatkan laptop yang mempunyai kamera. Kamera tu supaya kalau nanti kita melakukan persembahan kita secara langsung. Jadi kamera tu, laptop kita perlu ada kamera supaya kita boleh bercakap di hadapan kamera. Kemudian speaker, microphone. Biasanya laptop-laptop baru ni dah ada dah. Dia built-in speaker dengan microphone. Kemudian internet lah, seperti yang kita maklum kalau di kawasan kita ni mungkin kelemahan dari segi internet tu lah yang kurang laju dan sebagainya. Kemudian kita perlu ada email, Facebook dan register YouTube. Yang bawah tu untuk kita nak masuk pendaftaran kita sebagai StreamYard. Okay, cara dan daftar YouTube ni, bagi guru-guru yang belum daftar YouTube, kita kena daftar YouTube dulu. Jadi kita tengok video ni. Okay, ini video cara nak daftar YouTube. Sebab bila kita dah daftar YouTube secara tak langsung, nanti kita boleh buat live secara langsung melalui YouTube.
Okay, ini versi Indonesia. Nanti kalau kita tu mungkin dalam bahasa Inggeris ataupun dalam bahasa Melayu pun kita boleh tukarkanlah untuk terjemahan. Dia pentingnya sebab nanti kita YouTube ni untuk kita paparkan bahagian yang kita nak siarankan sama ada melalui Facebook ataupun melalui YouTube. Biasanya kalau YouTube ni kita boleh invite ramailah orang supaya boleh tengok kita bersiaran. Okey, bila kita dah selesai melakukan YouTube tadi, okey, kita tengok paparan seterusnya. Okey, kita sambung balik cikgu. Selepas dah daftar YouTube, okey, kita kena daftar StreamYard. Okey. Cara nak daftar dia, saya dah masukkan video yang minggu lepas. Okey, yang pertama sekali kita type StreamYard. Kalau boleh kita buat sama-sama. Kalau ada laptop di sebelah, type saja StreamYard di atas kat bahagian Google. Kemudian create account. Klik saja create account, kita akan cipta account. Okey, kemudian
kita create account, masukkan email. Okey, email tuan-tuan dan juga puan-puan yang aktif lah. Maksudnya sebab nanti dia akan bagi nombor, nombor kod dalam kita punya email. Jadi boleh masukkan nombor email. Apabila anda masuk email anda, nanti ada anda akan diberi log. Log kod melalui email, kemudian masukkan kod tersebut. Okey. Kemudian kalau dah create, okey, ini email saya lah. Dia akan hantar login code kepada kita. Okey, seperti inilah. Ni nombor kod yang diberi ni. Supaya nanti kita masukkan nombor kod tersebut. Okey. Boleh cikgu-cikgu ada yang laptop di sebelah, bolehlah kita buat sama-sama. Nah, bagi masuk dulu StreamYard ni. Dia dah masuk ni, insyaAllah mudahlah untuk kita buat. Kalau ada laptop di sebelah, boleh daftar StreamYard. Okay. Create, masuk kat email. Masukkan tu, kemudian get login code. Okay. Dah dapat code. Okay. Kemudian masukkan nombor kod yang diberi melalui email anda. Please check your email. Send. Kemudian paparan ni akan keluar. Masukkan nombor kod dekat sini. Kemudian klik login. Sampai masuk dekat sini, kita klik destination. Klik di destination ni lah kita nak paparkan ataupun kita nak live melalui Facebook ataupun YouTube. Cikgu boleh follow. Okay. Bila dah masuk ke bahagian destination, okay, saya terangkan dulu sampai habis, nanti kalau cikgu ada nak tanya, kita boleh bincang nanti. Kemudian klik destination, add a destination. Okay. Kalau nak masuk melalui Facebook, kita kena create Facebook page yang barulah, group. Contohnya saya buat PDPC Pendidikan Islam. Satu lagi yang tadilah, add destination YouTube. Di mana kita nak tayang live sama ada melalui Facebook atau YouTube. Okay. Kemudian, bila kita dah masuk di destination, kita tekan broadcast ni, create cast ni untuk kita tayangkan dekat mana. Kita klik balik, keluar tadi destination. Okay. Kemudian klik broadcast ni, kemudian dia akan keluar ni. Broadcast tu Facebook ataupun YouTube. Klik Facebook atau YouTube, anda perlu pilih broadcast mana yang anda mahu linkkan. Dia oleh kerana StreamYard yang kita masuk ni ialah free, jadi kita boleh tayangkan salah satu saja. Kalau Facebook, Facebook. Ataupun kalau YouTube, YouTube. Pilih salah satu je. Kemudian kita tulis tajuk anda di bahagian title. Contohnya saya buat StreamYard. Pembelajaran StreamYard. Description ni tulis penerangan tentang video kita. Kita nak tayangkan, contohnya sekarang ni tuan-tuan perasan tak yang dekat bahagian atas tu ada tulis nama, apa yang kita nak bincangkan, siapa yang bentang, bila dibentang, anjuran siapa. Kemudian privacy ni boleh pilih sama ada nak public, unlisted ataupun privacy. Biasanya saya buat public lah supaya semua orang boleh lihat. Okey, ini bahagian title, description dengan privacy. Kemudian kita ada jadual lah, schedule for later. Maksudnya untuk menentukan tarikh dan masa siaran kita. Macam saya buat pada Telegram sekolah itu, saya buat template. Kemudian bila kita nak tayangkan, kita boleh ubah, kita boleh set tarikh bila, berapa hari bulan, kemudian akhir sekali tekan create broadcast. Upload
thumbnail image ni cikgu boleh tekan kalau kita nak nak keluarkan paparan yang mula-mula tu apa. Macam saya tadi saya buat gambar saya yang pakai baju batik tu. Itu bolehlah cikgu pilih nak buat gambar apa pun. Okey, klik sahaja upload ni, pilihlah gambar-gambar yang sesuai untuk tajuk kita pada pembentangan kita pada hari tersebut. Okey, kemudian ni dah selesai dah. Bila kita dah ni masukkan, ni contoh dia, enter, klik enter broadcast studio. Kemudian bila dah masuk broadcast ni, dia akan keluar ni. Gambar kita, ini yang keluar melalui video, kamera. Kemudian type nama channel. Contohnya saya tulis Hafizi TV. Terpulanglah cikgu nak tulis apa pun dekat sini. Tulis dekat sini, dia akan keluar dekat sini. Kemudian enter broadcast studio. Klik enter broadcast studio. Kemudian dia akan keluarlah paparan ini. Ini dah 80% dah siap dah sebenarnya. Bila dah keluar paparan ni, kita klik gambar ni. Klik kat gambar kita ni. Barulah dia akan keluar. Okey. Dia akan keluar share screen. Klik share screen ni. Maka dia akan keluarlah gambar ni. Okey. Dekat bahagian bawah ni ada share screen. Cikgu klik share screen. Kita nak share screen yang mana? Macam sekarang ni saya tengah share screen pembentangan saya. Boleh ni kat sini. Seluruh skrin anda tertingkat aplikasi ataupun tab Chrome. Untuk pembentangan, video dan sebagainya kita ambil tertingkat aplikasi. Okey. Maka akan keluarlah gambar kita ni. Ini untuk seorang, ni untuk dua orang. Okey. Tiga orang, dia maksima 6 orang. Okey. Kita klik ni. Kalau nak bentangkan semua, kliklah di hujung sekali yang gambar petak besar. Ini kalau nak ada dua orang bersama kita. Okey. Kemudian, okey. Kita klik continue to YouTube ni. Okey. Kat bahagian tepi ni, dia ada klik YouTube. Ini tak nampak je. Saya kecilkan. Okey. Untuk kita pergi bahagian YouTube, kita nak paparkan ke YouTube, gambar kita dekat sini, klik kat tepi ni, dia akan tanya schedule, jadual, edit, remove, view on YouTube. Kalau kita klik view on YouTube, dia akan tanya ni. Kemudian klik sahaja continue to YouTube, dia akan keluarlah gambar kita ni tadi. Ini set reminder ni semua ni lah. Okey. Baik. Saya akan tunjukkan kepada cikgu-cikgu secara live lah. Sekejap. Secara live. Perkongsian kita step by step macam mana kita nak masuk melalui YouTube tu. Okey, cikgu-cikgu boleh follow dengan saya dengan stop share screen. Okey. Okey. Baik, kita buat daripada mula. Cikgu boleh nampak kan? Okey. Kita masuk yang pertama StreamYard. Type stream yet. Okey, kemudian enter. Oh, sebab saya dah masuk dah sebenarnya ni. Okey, kemudian klik broadcast. Okay.
destination ni tadi, kita klik destination, add the destination, kita nak masuk. Okey, cikgu boleh pilih YouTube, boleh Facebook. Okey, untuk YouTube, kalau kita pilih YouTube, bagi yang belum, bila kita dah daftar, dia kena tunggu 24 jam. Bila kita klik YouTube ni, klik YouTube, dia suruh kita tunggu 24 jam. Lepas 24 jam tu barulah dia akan keluar dekat sini. Jadi macam Cikgu Fisha, tak silap saya, hari tu dia kata dia tak boleh daftar YouTube tu. Jadi dia kena tunggu 24 jam. Okay. Kemudian kita pergi. Belajar berkaitan poligami. Kemudian public, kita klik sahaja public. Klik schedule letter. Okey, masukkan gambar. Klik thumbnail image. Okey, pilih gambar. Contohnya saya masuk gambar sekolah. Okey. Dia akan keluar ikut. Dia kecil je gambar ni. Contohnya ambil separuh bahagian je. Okey. Okey. Kemudian apply. Dia akan gambar keluar macam ni lah. Okey, contohnya kita buat tarikhnya besok, 12 hari bulan Mei pukul 10 pagi. Create broadcast. Okey, okay, bila dia masuk ni contohnya macam ni lah. Poligami schedule. Okey. Apa yang perlu kita buat seterusnya ialah kita pergi, kalau cikgu nak edit, edit lah. Okay, contohnya saya masuk dulu enter broadcast studio. Okay, you enter a broadcast studio. Okay, dekat sini cikgu boleh tukarlah nama-nama cikgu, channel apa cikgu nak. Okay, contohnya nak tukar lain ke Pendidikan Islam, RH channel ataupun RH TV dan sebagainya. Kemudian enter broadcast studio. Okey, dah masuk. Bila dah masuk macam ni, klik gambar kita lah. Klik kat sini, add to stream. Akan keluar gambar kita. Okey, sekarang ni kalau cikgu lihat, saya bubuh background di belakang. Okay, macam mana nak bubuh background di belakang ni? Okay, cikgu tekan setting ni, cam feature setting ni. Okay, dekat sini ada green screen. Okay, green screen ni cikgu boleh pilih. Contohnya ni yang tak ada lah. Kalau kita duduk belakang tu lansir dan sebagainya, nampaklah lansir. Ataupun ini yang ada lah, visual background kita boleh tambah. Cikgu boleh tambah lah dengan menekan button upload background. Kita ambil lah background mana-mana dalam dalam internet, kita bubuh lah library dan sebagainya. Itu cara dia. Fade ni, kalau cikgu perasan, fade ni pastikan dia 46. Tengok. Kalau saya gerakkan ke belakang, dia akan hilang. Okey. Kalau saya letakkan dekat depan, gambar dinding sahaja, saya pula hilang. Jadi pastikan yang sesuai ialah 46. 44, 45, okey, 46. Okey.
syarat dinding mesti hijau. Kerana warna hijau ni dia tak ada dalam dalam badan kita ni tak ada warna hijau. Kalau kita pakai baju hijau, maka kita hanya nampak kepala sahaja. Badan semua tak nampak. Jadi warna hijau. Jadi kena pastikan dinding belakang kita tu ialah warna hijau, barulah kita boleh masukkan background. Kalau tak ada, contohnya dia tak akan jadi background tu dengan syarat warna hijau. Okey. Kalau nak buat gambar ni pun boleh. Gambar cantik lah. Padahal bukan rumah kita kan. Jadi kita duduk dekat rumah kita. Okey, itu cara nak setting background. Kemudian bawah ni mute. Mute ni untuk kita yang mute. Stop kamera maksudnya. Okey, kalau saya tekan stop kamera, cikgu tak nampak saya. Okey, begitu you. Kemudian share screen seperti yang saya katakan tadi. Share screen ni, kita share. Okey, pilih seluruh screen anda. Kalau macam kita nak terangkan dekat budak, seluruh screen lah. Ataupun kita hanya nak cerita tentang pembentangan kita. Ataupun masuk video. Kita ketekan sahaja kongsi. Maka dia akan kongsi. Jadi di paparan laptop kita, kita tak akan nampak StreamYard tadi. Kita kena patah balik pergi dekat Mozilla ataupun Google tadi, barulah kita nampak macam ni. Okey. Kemudian kalau kita nak invite, okey. Invite, kita copy ni, ambil link ni, StreamYard ni, copy, kemudian kita hantar kepada orang yang kita nak invite, yang 6 orang tadi sahaja. Jadi yang 6 orang tadi tu bolehlah masuk dalam video kita secara live. Yang lain tu hanya boleh melihat atau beri komen dekat bahagian tepi ni sahaja. StreamYard ni. Okay, ni komen ni. Mereka akan masukkan ni lah. Kita boleh type dekat bawah ni. Okay. Macam tu. Dia akan masukkan lah. Ni kalau saya, kita hidden ni maksudnya tak ada di paparan. Kalau kita nak ada di paparan kita tu, kita tekan tadilah show. Show dia akan keluarlah segala-galanya. Macam yang kita buat tadi. Macam ni kan. Kalau saya tekan show dekat bahagian komen. Okay, saya tekan show. Maka akan ada lah. Kita kalau nak show tu, kita cari siapa yang kita nak tayangkan kepada. Contohnya kita tekan Ustaz Ramli. Show. Maka akan keluar lah. Ramli Mahmud, kena ulang sekali lagi bila kota dah masuk StreamYard. Okey. Oh, ni Ustaz Ramli tanya, kena ulang sekali lagi bila kota dah masuk StreamYard. Okey. Kemudian kita pergi balik yang tadi. Okey, ini dah masuk dah tadi. Kita hidden balik. Okey. Bahagian tepi ni, bahagian tepi, boleh nampak kan? Bahagian tepi ni, ni komen. Yang kedua, banner. Okey, banner ni, kita boleh type. Create a banner. Contohnya, saya masukkan tadi. Kita create banner. Okey, contohnya poligami. Poligami. Okay. Scroll across, ni nak klik pun boleh. Okay, add a banner. Okay, show. Dia akan keluar bawah ni yang berjalan tu. Poligami ni. Itulah. Terpulang lah kalau rasa tak nak pun, hidden je. Okay.
Okay. Kemudian brand ni, brand bukan band, brand. Okay, brand ni dia automatik lah. Yang logo ni kita tak boleh tekan sebab kalau kita tekan dia akan keluar ni. Dia suruh kita upgrade. Upgrade maksudnya kita kena bayar lah. Ni logo ni dia memang kena ada lah. Kalau kita nak bubuh logo kita sendiri ke apa, kita kena tekan upload tapi kita kena bayar dulu. Maksudnya bayar kemudian dia akan bagi satu peluang lah untuk kita upload logo. Okay. Yang ni overlay. Okay, yang tu ditulis tu. Live streaming yet, stream yet show live ni. Ni pun sama juga, kalau kita tekan ni tak boleh. Jadi caranya kalau banyak sangat kita tutup. Okay, background. Background pun sama juga. Background dia kosong, hitam. Tak boleh masuk. Okay, itu bahagian brand. Private chat ni. Okay, private chat ni untuk kita chat lah. Sama-sama orang yang boleh tengok kita. Yang tadi saja. Yang macam sekarang ni saya, Cikgu Zudin dengan Cikgu Fisha je boleh private chat ni. Yang lain tu komen tu dekat bahagian YouTube lah. Okay, kemudian setting. Okay, setting ni sama je, tak ada apa. Kamera sama. Okay, audio. Okay, green screen. Okay, guest. Play a sound when guest enter. Guest must activate. Okay, ni tak perlu. Cuma klik atas je. Pastikan yang atas ni sahaja yang di right. Okay. Kemudian kita klik dekat bahagian. Okay. Kalau nak klik edit. Okay, tengok saya tekan edit. Okay, ni kita nak tukarlah. Kau nak tukar ke nak tulis yang lain ke, pastikan save. Macam tu. Tu untuk edit ni lah. Okay. Kemudian tekan ni pun sama, boleh juga. Perkataan edit ni pun sama juga. Okay. Kemudian kita pergi view on YouTube. Okay. View on YouTube ni. Okay. Tekan continue to YouTube. Okay, dia keluar yang ni lah. Dia akan keluar apa je thumbnail tadi yang kita buat tadi. Dia akan keluar gambaran apa, kalau gambar lencana sekolah, lencana sekolah. Okay. Kita boleh dekat sini kita boleh edit. Okay. Sekejap. Okay, ini kita akan ni lah. Dia akan beritahu live in 24 jam. Tunggu 24 jam, nanti baru dia akan keluar. Kita tunggulah. Okay. Baik. Okey. Nasib baik tak agak gambar. Okey, itu perkongsian. Bila dah habis tu, kita boleh end broadcast lah. Kalau end tekan, kita klik end broadcast ni, maksudnya habis kita punya headline tadi. Okey, jadi hati-hatilah dalam keadaan kita dekat rumah ni. Kalau kita tertekan gambar, video, maksudnya tengah rakam lah. Okay. Mungkin ada Cikgu Fisha nak tambah? Kita... Tak ada apa, Ustaz. Tak ada? Cikgu tak Fisha ada. Boleh buat tak lagi? Ha? Boleh dah, boleh dah. Itu Cikgu boleh buat kan? Boleh dah kan? Dah maksudnya dah cuba lah. Dah cuba dah. Tapi okay. Hari ni lain sangat teruk. Patutlah. Saya ada nak tanya Ustaz juga. Okay. Okay, bila kita setiap kali kita create untuk ni kan. Sekejap.
tengok balik. Okay, kita create broadcast. Kita nak link dengan YouTube. Okay. Setiap kali kita nak link, okay, tu memang kita kena tunggu 24 hours ke ataupun dia dah sekali tu je? Tak. Sekali. Sekali je. Maksud saya untuk permulaan sahaja. Bila kita daftar tadi, permulaan pertama kali, sekali tu sahaja kita tunggu 24 jam. Lepas ni tak payah tunggu 24 jam dah. Boleh hari ni buat, katakanlah sehari kan. Kita buat ni, pukul 2 sehari kita nak live, cikgu boleh live lah. Ni kira line saya teruk semua ni, sebab saya cuba create baru tak boleh-boleh. Dia macam tu je lah. Tak, dia tak payah tunggu 24 jam. Untuk kali yang pertama sahaja untuk kita tunggu 24 jam. Jadi untuk setting tu, green screen ni, boleh lah kalau nak buat gambar rumah ke, macam saya ni. Green screen, nampak belakang ni rumah, ni rumah saya lah. Dengan syarat belakang tu mesti hijau. Kalau nak tayang rumah sendiri pun tak ada masalah, boleh je. Okay, so yang lain ada tak? Kod dekat button-button yang lain? Kawan-kawan yang lain, cikgu-cikgu yang lain, kalau ada persoalan, kita boleh kongsi di sini. Bila kau ada nak tanya ke berkaitan dengan, cuma dia masalahnya saya nampak dari segi internet lah. Kalau internet kita ni slow, dia mengganggulah kepada orang yang mendengar, audience, dan juga dia tersekat-sekat lah. Cuma bila kita buat StreamYard ni, kita mesti ada handphone di sebelah. Sebab bila paparan kita, contohnya tadi saya masukkan presentation tadi, kita dekat screen laptop kita, kita tak nampak StreamYard ni. Jadi kita tak tahu apa komen-komen, soalan-soalan dia. Tapi orang yang melihat kita dekat YouTube, dia nampak apa yang kita terangkan. Okay, contohnya saya nampak yang YouTube kat sini. Okay, saya masukkan ke view YouTube ni. Okay, continue YouTube. Okay, ini dekat YouTube, jadi kita boleh nampak lah kawan-kawan kita yang mana ataupun audien yang boleh komen dekat sini. Jadi kalau ni, okay, baik, saya nak invite beberapa orang guru yang mana nak bagi kata apa, nak cuba live dengan saya. So cikgu-cikgu yang lain boleh masuk melalui line ni. Tapi dia tak boleh ramai lah. Maksudnya seorang-seorang ataupun maksima dia 6 orang. Jadi sekarang ni kita ada 3 orang. Boleh lagi 3 orang nak cuba masuk, nak tanya, klik dekat bahagian yang saya klik tu, HTTPS StreamYard. Cikgu Aslam nak masuk ke? Okay. Ustaz. Ya. Yeah. Nak tanya nak tanya yang hard green screen tu. Ustaz kata latar belakang kita kena hijau kan? Ya. Yeah. Lepas tu Ustaz buat macam mana tu latar belakang Ustaz tu? Ubur kain hijau ke apa? Rumah saya memang warna hijau. Oh. Ruang tamu saya ada bahagian warna hijau. Jadi kebetulan jadi Ustaz menghadap situlah. Saya berbelakangkan kain apa, dinding. Kalau tak ada, kita boleh beli kain pun boleh.
beli kain ela warna hijau dengan syarat warna hijau. Kemudian katakanlah kita buat dalam bilik kan, kita buat dalam bilik, kita letak kain hijau tu dekat dinding. Kemudian kita membelakangkan kain hijau tu belakang kita sebab bolehlah. Dia tak perlu besar kain tu. Sekadar orang kata apa, muat untuk kamera video kita tu. Jadi barulah nampak. Bolehlah nak pilih pemandangan tepi laut ke, ataupun kalau macam Cikgu Fisya bahagian apa, perniagaan kan? Perniagaan. Nak buat dekat kilang ke, latar belakang kilang ke, permis ke, kita cari je gambar dekat mana-mana dekat YouTube gambar. Kemudian kita padankan lah yang sesuai untuk kita latar belakang ke apa. Macam tu je. Kalau tak ada dinding, kalau tidak jenuh pula kan nak cat dinding warna hijau. Satu lagi Ustaz nak tanya. Okay. Ya, Ustaz kata tadi penggunaan video tu yang kita boleh bubuh apa gambar macam good ke apa semua tu kan? Yang tu kat mana tak jumpa? Gambar apa? Gambar apa Ustaz kata yang kalau permulaan video kita boleh buat ni kan macam gambar thumbnail tu. Thumbnail. Okey. Sekarang yang ni yang tu kat mana? Yang thumbnail tu kena pergi dekat edit. Dekat edit. Tekan edit. Mana? Bawah privacy. Ada bawah thumbnail. Bawah privacy. Sekejap nak tengok balik. Okay. Kalau dekat skrin ni, broadcast title. Kemudian description. Kemudian privacy. Sekejap nak tengok. Dekat skrin, nampak dekat skrin? Ada title kan? Okay, bawah tu description. Description, privacy. Okay, bawah tu? Schedule tu. Bawah privacy, kan ada thumbnail. Thumbnail. Tak ada pun. Thumbnail, tak ada. Sebelum schedule. Sebelum tak schedule, ada. Ada. Macam mana boleh tak ada? Saya punya tak ada. Tak, bawah bawah privacy public. Lepas public tu dia tulis apa? Schedule for later. Oh, dia tak ada tu? Tak ada. Dekat bahagian edit. Cikgu klik bahagian edit tadi, memang tak ada eh? Tak ada. Macam mana boleh tak ada tak ni? Tak, saya tak. Oh, dia tak ni kot? Memang tak ada. Saya heran tu kat mana dapat tu. Sekejap, saya buka balik dekat stream yard yang tadi tu. Schedule. Edit. Macam mana boleh tak ada? Dia kalau cikgu buat, hari tu cikgu buat, dia keluar gambar apa? Kat muka depan. Memang tak ada. Memang saya tak jumpa yang tu. Tak, masa cikgu live macam saya live tadi kan? Kan dekat YouTube tadi, kan keluar gambar saya dulu kan? Saya tak ingat dah. Tak, cikgu boleh patah balik. Cikgu boleh, kita patah boleh. Patah balik lah. Okay, nak tengok. Cikgu boleh pergi. Enter balik lah kan? Enter balik lah kan? Dekat StreamYard yang tadi tu, yang kita buat tadi kan? Dekat situ ada past broadcast. Upcoming broadcast dengan past broadcast. Okay, cikgu tekan past broadcast tu, cikgu boleh tengok view on YouTube. Dia akan keluar baliklah apa benda yang kita tayang kan. Dia sebenarnya StreamYard ni secara automatik dia dah rakam. Dah rakam dah. Dah rakam. Jadi tak perlulah tekan button rakam ke.
Hari tak ada siapa pun nak masuk. Kau nak kongsi. Okay, saya nampak macam ni je. Kalau macam yang G-Meet hari tu, yang PPD buat hari tu kan, bila ramai sangat orang, dia akan jadi susah kita nak kontrol. Kalau buat macam ni, kan kita cuma terangkan benda tu, kemudian kita tengok feedback daripada yang komen tu lah. Kita nampak lah apa benda yang soalan-soalan yang ditanya. Sebab nak kontrol volume tu tak boleh. Tapi dengan StreamYard ni, saya boleh tendang orang, saya boleh mute orang. Yang tu kelebihan yang saya nampak lah antara kelebihan. Cuma tak boleh ada, kalau 2000 tak boleh 2000 live. Maksudnya dalam satu-satu masa lah, yang tu yang saya nampaknya. Ustaz. Bila kita tengok balik past broadcast tu kan, Ustaz suruh tengok yang mana? Dia keluar apa mula-mula depan tu? Tak ada apa, terus video. Oh. Sepatutnya dia keluar. Muka saya. Keluar. Tahu muka cikgu tu sebab cikgu rakam kot. Cikgu start. Dia tak keluar. Bukan go live ke yang ni? Go live? Yelah, go live tu kalau kita yang nak, tadi, kan yang ni yang saya tengok balik yang pas broadcast yang Ustaz suruh tengok tu kan? Dia akan keluar tu lah. Mula-mula bila kita klik je yang tu, kita buka balik, terus keluar yang video tu lah. Saya rasa sebab cikgu tak buat yang tadi tu lah. Sebab buat apa? Edit dekat thumbnail tu. Thumbnail tu macam mana nak edit? Yang tu tak ada. Tak ada. Cuba cikgu buat satu, yang baru. Cikgu buat yang baru. Sebab saya punya ni, dia apa line tak apa okey. Nanti saya buat, nanti saya tanya balik Ustaz. Okey, boleh. Sebab saya tengah, kau ada rakan-rakan lain yang nak tanya? Tak ada pula yang nak masuk StreamYard ni. Yang baik. Ke semua kat dapur ni. Tengok sampai kat dapur. Kita ada 25 orang. Dia yang hak mesej yang tepi tu, hanya Ustaz seorang je yang boleh balas kan? Saya boleh balas. Kita lah yang yang owner je yang boleh balas. Owner saja kan? Owner saja. Macam Fisha tak nampak kan? Saya boleh baca lah tapi tak boleh balas. Dia siapa-siapa boleh balas. Tak maksudnya. Paparan tepi ni yang cikgu nampak yang bersama saya ni kan, tepi ni kan. Dia tak ada button chat lah bawah tu. Maksudnya orang yang ada bersama kita ni, maksudnya kita tiga orang ni. Cikgu kena pergi kat private chat tu. Kalau private chat saya boleh. Sebab dia ini komen daripada luar, saya yang boleh bawa masukkan, paparkan contohnya macam ni kan. Saya tak ada. Yang ni nampak kan? Ini tulis kan? Nampak. Maksudnya kita lah cikgu. Kalau macam kita sebagai cikgu, kita yang akan keluarkan daripada pelajar-pelajar soalan-soalan tu, kita tayangkan. Kita yang boleh kontrol. Jadi sebenarnya kalau macam ni, kita yang kena buat baru boleh. Kalau macam saya jadi FACI, macam apa, juru acara, saya jemput cikgu. Cikgu Fisha sebagai pembentang kan. Bila cikgu Fisha sebagai pembentang, cikgu bentang-bentang, cikgu tak nampak soalan tu. Saya yang akan keluarkan soalan tu bagi kat cikgu Fisha. Dia lebih sebab yang macam KPM. Itu masuk lah yang KPM je tu. Masuk. Masuk kan? Kan dia pun ada enam orang kan? Jadi siapa yang chairman dia tu, dia tak nampak apa benda. Kecuali dia duduk ada dekat sebelah dia handset. Kalau dekat sebelah dia macam sekarang, dekat sebelah saya ada handset. Jadi saya akan nampak lah. Saya masuk dekat YouTube.
handset saya, saya masuk link YouTube. Saya saya akan nampak lah apa benda yang yang dipertulis. Dia kena ada dua ni lah, satu laptop untuk kita bentam. Satu lagi kena standby dua-dualah. Kena standby dua, takut ada yang miss kan. Kemudian satu lagi, kalau cikgu perasan, kita cakap ni live ni dengan YouTube tu dia lambat. Delay. Dia delay. Jadi itu yang apa tu? Yang susah sikit lah. Kadang-kadang kita tu pun teragak-agak. Sebab saya mula-mula itu pun, alamak, saya buat dengan kelas 5 sain, dia teragak-agak lah. Sebab kita dah cakap, padahal dekat YouTube tu tak keluar lagi. Ada tak? Okay. Hari ni tak ada soalan. Okay. So ada lagi tak? Saya kalau tak ada, kita nak bagi link apa tu? Link SP LG SP LKM tu. So saya rasa nanti kalau kita boleh buat sim lihat ni, saya nak ni yang Cikgu Fisha ni cadangan saya lah. Kan cikgu belajar Canva tu kan? Kita buat macam ni. Sebab dia cikgu terangkan Canva tu melalui StreamYard ni. Nanti kita set lah time berapa orang cikgu-cikgu yang berminat. Ataupun kita boleh invite sebenarnya orang luar. Orang luar just tengok apa benda yang kita macam ni lah kita buat ni. Dia berapa ribu pun boleh. Dia sebenarnya kalau cikgu perasan dekat bawah ni ada subscribe kan. Subscribe ni, kalau kita banyak subscribe ni, YouTube dia akan bayar pada kita. Ini yang apa orang kata apa, yang ramai yang berminat lah untuk dapat pembayaran yang berapa. Dia tak silap saya 1,000 orang kot. 1,000 ke atas dia akan bayar duit. Untuk perniagaan lah. Kalau rasa yelah dah lalang buat. Cuma yang tu je lah. Cuma kita boleh share screen ni satu per satu je. Okay. Takut tak jadi. Apa? Takut buat-buat tak jadi. Dah kita cakap ya, dengan kawan-kawan dulu. Agak-agak 2-3 kali buat. Okay dah. Kita cari yang kawan-kawan hijau. Kita kenal. Kain hijau tak beli lagi. Pakai rumah cikgu Fisya kan okay. Sayanglah. Cari part-part yang tu. Tak apa, sekarang boleh dah pergi. Boleh pergi kedai beli kain. Kanlah. Okay. Saya akan masukkan link SPKLM ni. Cikgu-cikgu boleh masuk link ni. Oh, dia tak bagi lah dekat sini. Okay. Dia tak boleh masuk dalam ni. Saya kena edit dekat bahagian broadcast tu. Okey. Okey, cikgu-cikgu boleh klik dekat bahagian dekat YouTube tu. Link SPKLM HTTPS ni. Cikgu Fisha ada handset kat sebelah? Ada. Kalau dekat YouTube tu. Saya guna handset ni. Saya guna laptop memang tak boleh.
Oh, dekat laptop memang tak boleh sebab sekarang ni sama-sama. Kecuali cikgu buka, klik link yang saya bagi dekat sekolah tu. Cikgu buka dekat Telegram sekolah. Cikgu klik, dia akan keluar YouTube. Tak, sekarang saya tengah apa StreamYard ni, saya tengah ikut ustaz ni guna handset sebab tadi saya buka guna laptop tak boleh. Tak apa, saya try buka dekat laptop pula. Tak, untuk yang klik link tu pergi cikgu buka dekat laptop tak apa. Untuk yang YouTube tu kan. Boleh tak PowerPoint nak buat akaun yang YouTube dan Simet tu? Boleh. Okey, nanti saya akan upload PowerPoint tadi tu dekat official. Okey, saya harap cikgu-cikgu boleh masukkan maklumat dekat SPKLPM tu dekat link yang saya masukkan tadi. Klik. Okey, baru dua orang datang. Cikgu-cikgu boleh tak? Bawa masuk pendaftaran. Cikgu Syah boleh tak? Belum. Tak boleh? Tak boleh. Tanya SP dekat YouTube tu. YouTube dekat SP. Boleh dah daftar SP. Boleh. Boleh dah. Ya, Cikgu Aslam. Cikgu-cikgu boleh daftar SPMM. Kat bawah. Kat mana link? Dekat bawah YouTube. Kena buka YouTube. Boleh tak cikgu Aini? Cikgu Diran kena patah balik. Kalau pakai handset, cikgu kena back. Kemudian akan keluar gambar saya tu. Baru akan nampak. Okey, nampak dah. Dapat dah. Nampak dah? Link-link. Boleh cikgu Diran?
Okey, saya daftar dah. Daftar dah? Okey. So... Okey, dah ada 9 orang ya, daftar. Ya, Ustaz, bila bila kita buat ni kan Ustaz kan? Tadi dekat saya Ustaz share link lain kan? Yang tu link StreamYard. Yang tu link StreamYard. Maksudnya, betul? Lepas tu yang dengan dekat official tu Ustaz share link YouTube. Ya. Yeah. Dia cara mana kita nak ambil link yang tu lah? Okey. Cara nak buat link YouTube, kita ambil link YouTube tadi kita tu kan? Ha? YouTube kita dekat atas tu. Copy nampak paste jelah. Ha, copy yang ni. Yang atas sekali tu kan. Alamat dia tu. Ha, salin. Kemudian bagi kepada siapa audien kita lah. Ha, jadi kita kena buat dia, kita kena buat macam ni. Dekat saya tunjuk eh. Kita kena buat. Jadi yang ni, Ustaz yang ni kan. Maknanya tadi Ustaz set schedule ke tak? Ha, set. Set lah kan. Baru dia boleh live lah. Baru boleh kita live. Jadi kita kena buat ni ayat-ayat ni. Pembelajaran online simia, tarikh berapa. Link. Yang ni dekat description tu lah. Description. Yang ni dekat StreamYard tadi. Masa kita create broadcast kan. Okay. Masa kita create broadcast, kita buat ayat ni dekat description tu lah. Tak, ayat ni. Ayat ni nak pemberitahuan kepada. Contohnya nak bagi kat Telegram ke. Buat ayat ni. Link apa? Okey, cuma link individu ni macam saya tulis ni kan, link individu ni yang link individu kita bagi kepada siapa yang kita nak dia live dengan kita je. Link YouTube ni sampai YouTube ni saja kita copy, kita ni kita pastekan kepada Telegram, contohnya Telegram student kita. Okey, kita paste yang ni. Jadi dia akan klik dekat sini lah, dekat YouTube tu je. Link individu ni untuk siapa-siapa yang kita nak invite, orang tu sahaja. Ustaz, yang hak link link StreamYard tu kat mana Ustaz copy? Okey, cikgu pergi dekat invite. Kat bawah tu ada invite. Oh, ya ya ada. Invite, klik invite, copy je. Oh, okey. Klik invite. Yang tu untuk link individu. Okey, okey. Faham. Okey, siapa yang dah daftar boleh live. Sebab saya takut saya end broadcast ni dia hilang dia punya tu. Hilang dia punya pendaftaran tu. Sebab dia sekali kan. Yang dah kat bawah. Kat mana link? Dekat bawah YouTube. Kena buka YouTube. So ada 15 orang. Cikgu, cikgu ni apa ni dah left dah. Cikgu Izzuddin. Ya, cikgu Ayu. Cikgu Diran kena patah balik. Kalau pakai handset, cikgu kena back, kemudian akan keluar gambar saya kan baru akan nampak. Okey, nampak dah. Nampak dah. Ring. Cikgu Diran. Jadi ulang dua kali pula Ustaz.
Ah, dia jadi ulang. Ulang-ulang tu sebab bila kita buka YouTube tu sekali dengan kita punya gambar ni. Kita ni sekalian. Ah, dia kena tutup. Okay, daftar dah. Okay. Okay, dah ada 9 orang. Ya, Ustaz, bila kita buat ni konsep kan? Tadi dekat saya Ustaz share link lain kan? Yang tu link Jumiat. Tu link Jumiat. Maksudnya, tu. Lepas tu yang dengan dekat official tu Ustaz share link YouTube. Ya. Yeah. Jadi mana kita nak ambil link yang tu lah? Okay. Link YouTube. Kita nak buat link YouTube, kita ambil link YouTube tadi kita tu kan? Haa? YouTube kita, dekat atas tu. Copy paste je lah. Haa, copy yang ni. Yang atas sekali tu kan. Alamat dia tu. Haa, salin. Kemudian bagi kepada siapa audien kita lah. Haa, jadi kita kena buat dia, kita kena buat macam ni. Kat situ ya. Kita kena buat. Jadi yang ni, Ustaz yang ni kan, maknanya tadi Ustaz set schedule ke tak? Haa, set. Set lah kan? Baru dia boleh nak lah. Baru boleh kita nak. Jadi kita kena buat ni, ayat-ayat ni. Pembelajaran online siniat, tarikh, apa-apa. Ini dekat description tu lah. Description. Okay. Yang ni dekat siniat tadi, masa kita create broadcast kan? Okay. Masa kita create broadcast, kita buat ayat ni dekat description tu lah. Tak, ayat ni. Ayat ni nak pemberitahuan kepada, contohnya nak bagi kat Telegram ke, buat ayat ni.